Manakala Sarawak telah dipilih menjadi tuan rumah untuk bengkel Forum dan Pertandingan Choir Antarabangsa 2025. Timbalan Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Snowden Lawan memberitahu, penganjuran program itu akan menarik seramai 1,000 peserta dari seluruh dunia sekaligus menjana impak ekonomi sebanyak RM9.8 juta. So we estimate a total economic impact of about 9.8 million, so maybe about 10 million ringgit. At least 5.3 million ringgit is indirect delegates expenditure, tax revenue of 590,000 and 781 jobs opportunities. Beliau berkata demikian semasa berucap pada sidang media Bengkel Forum dan Pertandingan Choir Antarabangsa 2025 di Kuching pada Selasa. Katanya lagi, program sebegini akan meletakkan Sarawak di pentas dunia serta mempamerkan kesenian dan kebudayaan negeri ini yang meriah